program ini merupakan satu program yang telah dirancang untuk menunjukkan kepada warga wilayah persekutuan, kita menyediakan satu kaedah supaya dia ada second chance. Walaupun pada pandangan saya, we ourselves as human being, we need to change. Kita sendiri mesti ubah diri kita. Tapi walau macam mana pun, kerajaan merupakan kerajaan yang prihatin, kerajaan yang sayang kepada rakyat dia. Maka wilayah persekutuan, ya, wilayah persekutuan sama-sama dengan agensi kerajaan untuk mengadakan satu kaedah di mana kita pertuntunkan kepada warga wilayah persekutuan apa yang ada untuk mereka, macam pelajaran, meningkatkan ini pelajaran, nak meningkatkan apa ni keupayaan mereka daripada diploma nak jadi graduate, daripada diploma nak jadi graduate, nak apa ubah dalam segi pembelajaran, dalam segi pendapatan ada juga, dalam segi nak cari rumah ada juga, nak dalam segi rohani pun kita sediakan spiritual. Itu yang sebenarnya kita adakan pada hari ini. Konsep dia adalah untuk nak maklum kepada warga. Tadi saya berucap, I want to tell them, actually we don't need this program. Tapi oleh kerana kerajaan-kerajaan yang sayang kepada masyarakat, maka kita adakan program ini untuk memberi mereka apa ni, satu kaedah ruang di mana mereka tahu apa yang disediakan untuk mereka mengambil peluang. Macam lesen sekarang, everybody can apply for license. No problem from the media. Begitu juga dengan rumah WIP yang kita ada buat pemahiran. Ada rumah untuk penjawat awam, ada rumah untuk orang muda, ada rumah untuk orang berkahwin, dan kita juga akan bangunkan council rooms. Okey? Lagi apa?